Suruhanjaya Perkhidmatan Air Negara Sepan Jabatan Alam Sekitar JAS dan Air Selangor memulakan siasatan berhubung insiden pencemaran bahan kimia di Sungai Semantan Pahang. Pencemaran yang menyebabkan 394 kawasan di wilayah Petaling Kuala Lumpur dan Hulu Langat mengalami gangguan bekalan air tidak berjadual dipercayai akibat kemalangan membabitkan lori yang disyaki membawa bahan tercemar pada pagi 10 Ogos. Pengarah Unit Kuat Kuasa Sepan Ainal Yusman Mohd Yusof berkata pihaknya bersama JAS Air Selangor dan dibantu pengurusan Air Pahang Berhad serta Aneh Berhad selaku pengendali Lebuh Raya Karak Kuala Lumpur meninjau lokasi kemalangan di Lebuh Raya Karak Bentong di kilometer 75.9. Ainal Yusman berkata setakat ini tiada sebarang punca dapat disahkan sehinggalah sampel air berkenaan dihantar ke Jabatan Kimia.